neden Nesrin baban hep kahraman Türk milleti orduları pek çok zaman vermiştiler dünya yaşam orduları pek çok zaman vermiştiler dünya yaşam. Pudin, bos tahu hari ni hari Sabtu. Tapi bos perlukan awak di tempat kerja sekarang. Ujin, ambil saya kerja sikit. Bagi saya settlekan dulu, nanti saya sampai. Tapi bila awak boleh sampai? Hari Isnin. Bila-bila yang muka dalam TV, kau masuk TV cepat tengok. Ya, tu tengok tu, tengok tu. Finish him. Rasa bosan, rasa sungguh lapar, rasa macam makan. Bangun pergi peti ais, tengok apa yang ada. Kau takkan percaya apa yang aku jumpa. Tapi dalam bukan ais, kita pawe. Cuma ada ikan masin, tak pawe. Bukan vanilla, tapi sod, tak pawe. Sampai hati ibu bohong. Kenapa ibu? Ibu bohong. Kau buat begitu. Ibu jahat. Ibu bohong. Ibu bohong. Dan tanah kawan. Ibu bohong. Kau buat begitu. Ibu bohong. Kenapa ibu? Ibu jahat. Ibu bohong. Ibu bohong. Dan tanah kawan. Pak, kenyang pak. Nak aku letak. Sudah buat makanan banyak tadi kak. Jom tengok. Rukun Islam keempat adalah menunaikan zakat dan rukun Islam yang kelima adalah menunaikan haji fardu. Dehelvi Remedies ka Agile, ghar ghar ki sehat ka zamin, khalis general tonic Agile. Country screwed. Thank you.
لعله الريح أو شيء. Tight, baby, I'm coming over. الكل سكوت، كونوا متيقظين. Kita akan kembali sesaat lagi, jangan kemana-mana. Mau kemana, Pak? Jangan kemana-mana, Pak. Jangan kemana-mana.